Assalamualaikum, kembali lagi dalam channel The Tulen. Aku Jasmine Ibn Muhammad Zain. Hari ini another video berkaitan dengan satu mechanical keyboard, iaitu daripada RK, Royal Clutch. Okay, dalam video ni aku akan start dengan unboxing dan lepas tu aku akan share sikit experience aku and the feel bila kita guna this keyboard. Dan korang boleh check out dekat bahagian description, kita ada timestamp. Kalau korang nak jump tu mana-mana section, boleh just klik dekat situ lah. Alright, jom intro dulu. Siapa yang berminat untuk merasa dan ada sendiri mechanical keyboard dan dia macam tak nak spend too much and macam brand-brand lain yang dekat luar sana, aku rasa RK Royal Clutch ni adalah satu option untuk korang test apa yang best sangat mechanical keyboard ni. So mungkin korang, terus terang kata aku Apple user. Jadi Apple user walaupun dia punya keyboard tu dah sedap kan, bila aku dah terjebak dengan mechanical keyboard ni, aku dah stick dengan mechanical keyboard saja. Tapi bukanlah maksud aku Apple punya keyboard tu tak best, bukan. Apple flat, dia low profile punya. Kalau dalam mechanical keyboard nama dia low profile. Cuma aku secara personal aku suka keyboard yang macam ni lah, macam ni kau boleh nampak dia tinggi. So bila kita type tu dia, kita nampak type. Kalau macam Apple tu dia flat tau dekat table. So macam so kalau aku ada pilihan untuk buat kerja yang macam mana, yang lebih selesa, yang lebih produktif, yang lebih feel, I'm choose a mechanical keyboard lah. So this is one of option untuk orang macam aku cakap, yang baru nak berjinak, yang baru nak rasa apa yang sedap sangat mechanical keyboard ni. Royal Clutch adalah salah satu option yang korang boleh try. Okay, dia punya quality dari segi build, quality dan feel dia memang high end. Cuma harga dia je yang sangat berpatutan. Okay, ini dia keyboard yang aku maksudkan. But this time aku akan review RK71. Untuk maklumat korang, aku dapat keyboard ni daripada mkb.my. Okay, diorang supply, diorang ada joint venture dengan RK. So korang tak perlu nak pergi beli online, so nak kena tunggu seminggu dua. Diorang dah ada ready stock dekat sini dengan harga yang sangat-sangat berpatutan. Semua model RK diorang ada, dan yang paling penting ready stock. So korang tak payah tunggu. Tanpa berlengah lagi, jom kita buat unboxing. Ini dia kotaknya, macam biasa, cuma ikut saiz lah. Untuk maklumat korang, RK71 ini adalah keyboard bersaiz 70%. Alright, dekat sini dia punya detail. Aku minta warna putih dan aku minta red switch lah daripada MKB. So jom kita buat unboxing. Alright, kotak dia sama je macam pernah sebelum ni aku buat review RK61 kat mana-mana nanti. Alright, jom. First thing first, ialah kita mesti dapat user manual. Takut kita tertekan button rosak. Okay, so macam biasalah, dia sangat-sangat kemas. Ini dia punya keyboard dia. Alright, in white. Oh, MKB bagi stiker Pokemon. Kita dapat USB-C untuk charge. Lepas tu kita dapat keycap spool dan switch pula. Yes. Lepas tu kita dapat, okay, ini dia punya riser magnetic, nanti kita tunjuk. Dan ada beberapa extra 4 red switch Gateron daripada Gateron. Bagi akulah, Royal Clutch ni adalah satu brand mechanical keyboard yang sangat-sangat affordable tau. Cuma dia underrated. Cuma dia tak berapa popular. Mungkin harga dia, aku tak tahulah. Somehow dia orang lebih suka cari brand-brand yang lebih established. Padahal bagi aku dia sama je. Kalau kau mechanical keyboard kan, kau boleh buat modification. Apa yang kau risau, janji dia hot swap and then kau boleh buat sendiri lah. Ini design untuk RK71. So ini keyboard bersaiz 70%. So aku suka design ni sebab dia ada distance kat sini. So bila kita nak type kan, kita boleh rasa yang oh ini bawa arrow. Kalau 60 dia sampai sini je. Dan dia share lah, button arrow ni share dekat sini. Shift ni pendek sikit. Lepas tu 65 ataupun 65% dia ada satu bar lagi. And then di 70%. Dia masih lagi compact dan minimalist. Alright. So kalau korang tengok, okay, aku nampak ni. Ni aku percaya ni adalah RGB ni, aku rasa ni. So mesti ada lagi kat sini. Lain sikit lah design dia.
Dia punya belakang ni, kalau korang boleh nampak ada macam line macam ni kan, membuatkan dia nampak lain lah. Aku rasa ni baru lah. Bunyi Gateron Red Switch daripada Arcade ni lah. Okay, aku letak balik. Based on apa yang aku sentuh ni, dia punya stabilizer dia pun sangat nice lah. It's not a cheap punya lah. Nak menaik tu sedap lah. Okay, specialnya keyboard RK71 ni sebab dia ada 2 mode. No, dia ada 3 mode. Yang pertama kita boleh wired. By wired dia boleh power up. Dekat sini ada B dan G. Okay, apa beza B dan G? B adalah Bluetooth dan G adalah pakai wireless. So dekat sini korang boleh nampak dia punya dongle. Okay, dongle dia pakai magnet. Lepas tu kalau korang nak pergi ke Wi-Fi, korang pergi kat bahagian G. So dia boleh connect wirelessly. Nampak tu ada magnet. So ini adalah up riser dia orang. Korang just snapkan je dekat sini. Okay, snap kat sini, snap dekat sini. So korang akan dapat yang tinggi sikit lah. Kalau tak pakai kan, dia jatuh bawah lah, sebab dia rata je kan. So untuk dapatkan ergonomic punya typing experience, aku pun suka pakai up riser. So dia tilt sikit, dia shift sikit. So senang kau nak capai yang terutamanya yang key atas lah. Dekat sebelah kanan dan kiri dia ada RGB mat. So this one pun RGB model. Kalau kau boleh nampak, dia tengah ada banyak bentuk macam ni. Lepas tu lagi ada, boleh tekan tu kat baru ni, flicker dia. Dan ada efek lah kat tepi ni kan, sebab ada lampu RGB lagi kat sini. Bila malam-malam buat kerja tu baik lah. Kalau korang berminat untuk dapatkan Arcade 71 ataupun mana-mana Royal Clash, korang boleh pergi check out dekat nkb.m1. Aku rasa korang boleh check out dekat korang boleh pergi check out dekat nkb.my. Macam dekat awal-awal tadi aku cakap, dia adalah official distributor dekat Malaysia untuk Royal Clash. So semua model diorang ada ready stock. So korang order hari ni dekat Shopee for example, esok insyaAllah dah sampai. Alright, tak perlu nak tunggu seminggu, something like that. Time tu juga korang boleh try dia punya feel. So itu saja video kali ni. Jangan lupa untuk subscribe Dato' Lin. Ada banyak lagi review yang aku nak share dengan korang. Itu saja. Assalamualaikum.